mana stesen, sama ada dengan Tok Abah ataupun stesen-stesen jota lain. Bolehkah ni Tok Abah? Nah, whisky tu Zulu November 5 dari 9 Mike 4 Sierra Juliet Tango Jota Terengganu. Ya, yeah, terima kasih. Dah luar, 9 Mike 4 Sierra Juliet Tango Jota Joti Terengganu. Nah, whisky tu Zulu November 5. Tak ada masalah ni Abang Sukri. Boleh diteruskan tu. Saya sedia membantu. 9 Mike 4 Sierra Juliet Tango, 9 whisky tu Zulu November 5. Over. Okey, terima kasih Tok Abah. Kalau macam tu please standby ya. Saya akan pass kepada scout student untuk komunikasi antara Mike 4 Sierra Juliet Tango Jota Negeri Terengganu dengan anda Tok Abah. Please standby ya. Okey, standby. Mike 4 Sierra Juliet Tango di samping Tok Abah. 9 whisky tu Zulu November 5 di sini. 9 Mike 4 Sierra Juliet Mike hari tening. Jika dapat diberi laluan, kita ada lagi satu anak pengkap yang terakhir sebelum mereka nak ke stesen seterusnya. Kalau diboleh diberi laluan sama ada Tok Abah ataupun stesen di Terengganu. Go ahead. 9 Mike 4 Sierra Juliet Tango di sini. 9 Mike 4 Sierra Juliet Mike Melaka, standby. Naik Mike 4 Sierra Juliet Mike Melaka, please go ahead. Kita standby for next session. Silakan, kita menanti untuk anda finish sesi anda. Okey, go ahead. Terima kasih ni bang. Kita ada anak terakhir. Terima kasih atas laluan yang diberikan. Beribu-ribu terima kasih kepada anda ni bang. Kita beri apa laluan kepada anak ni. Jika Tok Abah boleh standby, 9 whisky tu Zulu November 5, 9 whisky tu 9 Mike 4 Sierra Juliet Mike, standby. Okey, tak ada masalah. Teruskan dengan Melaka dengan Terengganu. Saya standby dia di jaruran. Go ahead. Naik whisky tu Zulu November 5. Zulu November 5. Di sini naik Mike 4. Di sini Mike naik 4. Sierra Juliet Mike. Sierra Juliet Mike. Kenalian? Kenalian Alpha Delta Alpha Mike kembali. Salam kenalan dan salam kontak perdana. Operator di sini Alpha Delta Alpha Mike memancar di stesen Jota pengakap daerah Kota Melaka. Saya terima anda 5.9 kembali kepada anda. Naik whisky tu Zulu November 5. Zulu November 5. Di sini naik Mike 4. Di sini naik Mike 4. Sierra Juliet Mike. Sierra Juliet Mike. 73 bye bye. Yeah, terima kasih ni Adik Adam. 9 Mike 4 Sierra Juliet Mike Jota Joti Melaka. 9 whisky tu Zulu November 5 segamak di sini. Okey, salam perkenalan juga ni Adik Apis. Harap anda terkabar sihat di sana bersama rakan-rakan pengakap. Cuma anda tak ada permasalahan route and continuous ni di Adam. Anda umur berapa ni Adik Adam? Boleh diimpukan ni Adik Adam. 9 Mike 4 Sierra Juliet Mike. 9 whisky tu Zulu November 5 over. Naik whisky tu Zulu November 5. Zulu November 5. Di sini naik Mike 4. Sierra Juliet Mike. Sierra Juliet Mike. Returning. Okay, lepas. Tok Abah. Tok Abah di sini ada 40 lebih anak rakan. Tok Abah di sini ada 40 lebih rakan pengakap. Ada 40 lebih rakan pengakap. Kesemuanya menjalani aktiviti dengan jayanya. Kesemua menjalani aktiviti dengan jayanya. Terima kasih Tok Abah atas responnya. Terima kasih Tok Abah atas responnya. Semoga anda sihat-sihat selalu. Semoga anda sihat-sihat selalu. Lagi, semua kita dapat berjumpa lagi di lain hari. Naik Mike 4. Naik whisky tu. Zulu November 5. Zulu November 5. Di sini naik Mike 4. Di sini naik Mike 4.
Sarah Juliet Mike. Sarah Juliet Mike. 73, jumpa dan jumpa lagi. 73. Jumpa dan jumpa lagi. Jumpa dan jumpa lagi. Ya, yeah, naik my phone Sarah Juliet Mike. Kenderaan Adi Adam. Terima kasih atas short kesunya petang hari ini. Tanya anda berani berkesu. Moga jika anda berminat nanti anda bolehlah mengambil lesen radio amatur bersama rakan-rakan dengan guru-guru yang ada di sana. Belajar dengan guru-guru di sana. Okay, terima kasih ni Adi Adam. Naik mic for Sarah Julian Mike. Sign off. Naik whiskey tu Zulu November 573. Assalamualaikum. Bye-bye.